Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Salam sejahtera. Terima kasih Tan Sri yang dipertua. Tanjung Karang minta yang berhormat Menteri Pertanian dan Keterjaminan Makanan menyatakan apakah langkah kementerian bagi menangani hasil sawah yang rendah, kebanjiran warga asing serta isu tanaman kontan di sawah padi, susulan kebanyakan petani semakin menua dan anak muda yang berkejaya di luar serta hasil pengeluaran padi yang rendah yang mendorong kepada kebanjiran warga asing yang menyewa dan mengusahakan sendiri sawah atau tanaman kontan di beberapa lokasi terutama di Tanjung Karang. Terima kasih. Baik, silakan Menteri. Seri yang dipertua, untuk makluman purata hasil padi bagi negeri Selangor adalah 4.185% tan metrik per hektar pada 2024 merosot sebanyak 8.56% berbanding 4.577 tan metrik per hektar pada tahun 2023 Tanjung Karang merupakan antara kawasan yang turut terlibat dalam penyusutan hasil ini antara punca kemerosotan adalah seperti berikut pertama pada luar musim 2024, sawah padi telah mengalami serangan perosak seperti ulat pengorek batang dan bena perang. Berdasarkan bancian, keluasan serangan di sawah sempadan melibatkan bena perang seluas 17.71 hektar. Makala di Sungai Burung, serangan bena perang meliputi 55.05 hektar dan serangan ulat pengorek batang seluas 13.21 hektar. Sementara itu pada musim utama 2023-2024 serangan penyakit karah dan hawak daun dikesan pada peringkat berbunga di kawasan sawah sempadan pasir panjang yang telah menyebabkan kehilangan hasil padi sehingga 80%. Fenomena kemarau, ribut dan banjir yang semakin ekstrim yang menjejaskan kestabilan pengeluaran. Banjir menyebabkan kerosakan fizikal pada tanaman padi, penurunan hasil tuayan dan kerugian ekonomi yang besar. Dan banjir sedang melanda di Selangor sekarang ini. Angin kencang ribut menyebabkan padi rebah dan kadang-kadangnya kadang kadangnya penyayannya itu tidak dapat di, diambil kesemuanya. Kerosakan sektor tanaman menyebabkan daun dan tangkai padi boleh koyak atau patah. Mengurangkan keupayaan fotosintesis dan pembentukan bijirin. Ketiga, keadaan infrastruktur pengairan yang usang serta pergantungan sepenuhnya kepada sungai Bernam sebagai sumber bekalan air utama menimbulkan cabaran besar dalam usaha memastikan kelestarian pengeluaran padi. Bagi mengatasi isu penyusutan hasil padi, antara langkah yang diambil memperkasa aktiviti pengembangan di lapangan bagi memastikan teknologi amalan terbaik dan maklumat terkini dapat disampaikan secara berkesan kepada sawah-pesawah serta komuniti pertanian. Memberi pendedahan kepada pengurusan risiko penyakit iklim serta menggalakkan amalan pertanian lestari, pengusaha sawah yang cekap. Menaik taraf kolam takungan parit empat di sungai Haji Derani bagi meningkatkan kapasiti simpanan air dan menjamin kelestarian bekalan pengairan sawah padi. Yang keempat, menaik taraf sistem pengairan dan saliran pertanian di paket 20 kawasan skim pengairan Pancang Bedena, Sungai Haji Dorani serta Sungai Nipah bagi memastikan kecekapan agihan air dan mengurangkan risiko gangguan bekalan kepada pesawah. Yang ketiga berhubung dengan kebanjiran warga asing. Kementerian tidak menafikan bahawa terdapat warga asing yang diupah oleh pemilik tanah bagi melaksanakan kerja-kerja seperti menabung benih, membaja, meracun, melakukan semayan padi serta mengusahakan tanaman kontan di kawasan sawah. Walau bagaimanapun secara umumnya isu tanah adalah di bawah bidang kuasa kerajaan negeri. Secara khusus berkaitan tanah sawah padi yang disewakan kepada warga asing. Terdapat kesukaran untuk mengambil tindakan terhadap pemilik tanah disebabkan oleh penyewaan kepada warga asing tidak di dikomentasikan secara resmi oleh pihak oleh pihak pemilik tanah tersebut. Kebanjiran warga asing dalam isu ini memerlukan pe penyelesaian tabik urus yang teliti dan melibatkan kerjasama rentas kementerian. Terima kasih. Yang Muhammad Tanjung Karang. Silakan Tanjung Karang soalan tambahan. Terima kasih. Tan Sri Yang Dipertua dan terima kasih kepada Yang Berhormat Menteri atas penerangan yang panjang lebar. Um, memandangkan tanaman kontan terbukti lebih menguntungkan petani, Tanjung Karang mencadangkan agar sawah-sawah padi yang penghasilannya kurang daripada 3 tan sehektar diberikan kebenaran sementara selama 3 tahun sekurang-kurangnya untuk beralih kepada tanaman kontan. Tempoh ini penting bagi membolehkan proses pemulihan tanah sawah itu berlaku secara semula jadi sebelum kembali kepada penanam padi. Saya juga ingin menegaskan Jabatan Pertanian tidak boleh lepas tangan. Bantuan asas seperti benih, baja dan racun mesti diteruskan kepada pengusaha tanaman kontan. Jangan ulangi keadaan yang berlaku sekarang. Bila pesawah beralih kepada tanaman kontan, mereka seolah-olah lepas tangan, dibiarkan tanpa sebarang sokongan. Macam tidak layak lagi menerima bantuan. Sedangkan mereka lah kumpulan yang sedang berusaha keluar daripada perangkap kemiskinan hasil padi yang rendah. Antara contoh di sini, Encik Sorati bin Supian, tanaman kontan jago manis tergenang oleh banjir. Encik Muhammad Sani, tanaman kontan kasuri 6 hektar tergenang dan musnah kerana banjir. Dan begitu juga Wak Mastor, tanaman kontan jambu yang musnah akibat banjir dan di manakah mereka-mereka ini boleh mengadu dan untuk mendapatkan bantuan yang diperlukan. Sekian, terima kasih. Silakan Menteri. Terima kasih. Satu harta tanah yang diusahakan dia berdasarkan kepada undang-undang kanun tanah. Untuk mama yang berhormat, di bawah undang-undang tanah di Malaysia khususnya di bawah kanun tanah negara 1965. Status geran tanah yang bertujuan pertanian dengan syarat nyata untuk tanaman tertentu seperti padi perlu dipatuhi. Jika syarat nyata adalah khusus untuk padi, maka penggunaan tanah tanaman kontan dianggap melanggar syarat tersebut. Yang boleh ubah syarat tanah itu ialah kerajaan negeri. Kecuali setelah mendapat kebenaran khas daripada pihak berkuasa negeri untuk mengubah syarat. Kalau tak mengubah syarat, maka kementerian ini mengikut Kanun Tanah 965. Kementerian mengambil maklum cadangan yang dikemukakan oleh Yang Berhormat Tanjung Karang. Berhubung dengan supaya tanah sawah dengan menghasil kurang daripada 3 tan metrik per hektar diberi kebenaran sementara untuk beralih kepada tanaman kontan Ditegaskan bahawa dasar KPKM adalah untuk mengekalkan tanaman padi. Bahkan sekarang ini pun kita hadapi masalah. Kita biasa mencapai SSR padi paling tinggi 71%. Sekarang tinggal 56%. Oleh itu, kawasan padi cuba diperbanyakkan. Saya cuba pergi ke mana-mana tempat yang ada tanah terbiar. Kita usahakan untuk memulihkan tanaman padi seperti kita pergi ke Steel. Di sana ada 1,500 ekar yang kita nampak perlu dibangunkan padi di situ. Begitu juga kita pergi ke uh, Sabah di mana kita cuba memulihkan kawasan sawah di situ. Oleh itu kawasan sawah kita cuba kekalkan dengan kita memberi berbagai-bagai insentif kepada penanam padi. Kalau soal pengairan, berkurangan dan sebagainya, itu memang tanggungjawab kerajaan untuk membuat pengairan di situ. Sebab kita sentiasa memberi bantuan kepada enam padi ini, skim baja padi, skim insentif pengeluaran, skim baja dan racun, insentif benih padi sah, skim subsidi harga padi, insentif penuaian padi, skim takafu tanaman padi. Artinya kalau boleh kita tak maulah kawasan padi itu rubah kawasan lain bahkan kita nak tambahkan. Alhamdulillah semua kerajaan negeri saya nampak memberi kerjasama untuk kita menambahkan kawasan padi. Karena ini masalah security makanan negara. Amat penting. Sekarang harga beras import rendah. Alhamdulillah. Tapi kalau berlaku satu perkara di luar negara, kita akan hadapi masalah seperti yang berlaku dua tahun yang lalu. Sebab itu hal kawasan padi ini, kita rusak semua ahli parlimen, kerajaan negeri, kita usah memberi galakan supaya mereka kekal tanaman padi dan buka kawasan baru yang terbiar itu untuk dijadikan kawasan padi ini usaha yang penting untuk security makanan negara terima kasih saya nyebut insyaallah terima kasih Tan Sri yang ketua. terima kasih yang berhormat Menteri dan terima kasih juga kerana menyebutkan beberapa kawasan di Jelapang, padi Tanjung Karang tadi seperti Pancang Berdene, Sungai Nipah dan sebagainya. Saya rumah uh, kampung saya memang terletak di kawasan padi di Sungai Nipah dan Alhamdulillah hasilnya agak baik dan kita cuba uh, ikut uh, model yang dilakukan di Sekinchan Cuma uh, Tan Sri yang di petua kita tahu bahawa ca antara cabaran uh, pesawah padi ini menyebabkan hasil yang tidak sekata ini adalah Kerana mereka uh, membuat keputusan bersendirian contohnya nak tanam jenis padi benih padi yang lain tidak sekata masa untuk memasukkan air masa untuk membaja meracun dan sebagainya. Jadi kerajaan negeri Selangor faham saya ada membuat pilot project di beberapa tempat yang kurang hasil ini yang kurang daripada 3 tan dengan mengadakan blok ataupun kelompok lebih kurang 100 ekar satu kelompok itu supaya dilakukan secara sekata dan ada kesepakatan di antara blok kawasan uh, padi itu uh, dengan pengairannya yang sama benih yang sama racun masa membaji dan seumpamanya. Cuma uh, pertanyaan saya kepada Yang Berhormat Menteri adakah uh, model yang seperti ini juga uh, dilakukan di tempat-tempat uh, lain uh, di jelapang padi yang lebih besar di di utara ataupun di di pantai timur semenanjung. Terima kasih. Sila Menteri. Daripada Syahlam, pun dia kawasan Syahlam, bukan kawasan Padi, tapi dia anak kawasan Padi. Memang sekarang usaha kita untuk membuka berskala besar. Sebenarnya telah diusahakan begitu lama sejak zaman Perdana Menteri yang kedua, yang ketiga, terus berusaha tapi sambutan daripada petani kebelakangan ini agak nampak positif. Sekarang ini baru di sekitar hampir 3% daripada musaf padi telah mula berskala besar dan didapati berskala besar ini mendatangkan hasil kebanyakannya lima tan ke atas dan kawasan-kawasan yang tinggi hasil ini di antaranya termasuk di Skincan Skincan tak berubah tujuh tan hingga 12 tan mereka prodi setiap masa begitu juga di Aida Pinang begitu juga di Ketara Terengganu mempunyai hasil yang lima tan ke atas. Lain-lain tempat masih lagi di bawah termasuk di Kedah beberapa tempat berkelompok. Cuma skala besar ini sambutan daripada masyarakat baru mula sedikit nampak peningkatan. Dan juga kesediaan anak-anak muda untuk mengusahakan skala berskala besar. Artinya 50 ekar ke atas. Senang kita buat kawalan soal benih, soal pembajaan dan sebagainya. Dan ianya menguntungkan telah ditemui mereka yang mengusahakan skala besar ini sekarang ini memang, memang mula mencapai keuntungan. Ini kota baru ke ada benda. Silakan, Silakan kota baru. Ya, terima kasih. Terima kasih Yang Mulia Menteri. Saya nak tanya soalan spesifik mengenai isu benih padi. Uh, saya nak tanya apakah dasar kerajaan sekarang ini khususnya Kementerian Yang Berhormat mengenai uh, cadangan meminda akta perlindungan varieti baru tumbuhan 2004 dan adakah Malaysia masih lagi serius untuk menyertai konvensyen antarabangsa bagi melindungi varieti baru tumbuhan 1991 ataupun UPOV 91 kerana kita melihat rata-rata uh, pesawah kita terutamanya uh, NGO ngo pesawah ni mereka menentang usaha ini kerana ianya telah akan menjejaskan pendapatan dan juga warisan pesawah-pesawah itu sendiri. Bagi contohnya, di negeri Kedah, tentu yang Bomat lebih tahu, hampir 30% pesawah masih melakukan amalan menyimpan, mengguna semula dan berkongsi benih padi ini setiap tahun. Jadi dengan menyertai upah 91 ini akan menjejaskan pendapatan dan kos benih padi ini pun akan meningkat dan sebagainya. Apa dasar kerajaan negeri, kerajaan persekutuan dalam hal ini? Masih, silakan menteri. Sekarang di peringkat libat urus dibuat untuk kita melaksanakan ke arah akta benih padi ini. Tetapi libat urus ini cukup penting untuk kita dapat kesepakatan dan ianya kalau kita laksanakan ia mesti menguntungkan para petani. Memang isu benih ini isu yang telah ditimbulkan berbagai pihak dan di antaranya kalau benih kita biarkan secara individu yang menyediakannya ianya uh, kadang-kadang meningkat hasil kadang-kadang tidak kita ada benih-benih yang dikeluarkan oleh Mardi misalnya uh, Mardi misalnya ternyata ianya membawa hasil yang agak tinggi sebab itu akta benih ni ini saya tidak kata wajib akan dibuat tapi sekarang kita di peringkat libat urus kita akan menentukan setelah kita dapat sokongan semua pihak atau pembantahan mereka kenapa dan kita akan bawa bentang di parlimen ini memang ia di peringkat perbincangan yang serius sekarang ini